Doktor, ramai remaja kini kebanyakannya tidur lewat malam. Kadang-kadang 3-4 pagi baru tidur. Apa kesan-kesannya ya, doktor? Untuk remaja, kualiti tidur yang cukup adalah secara perata daripada 8 hingga 10 jam setiap hari. Jika mereka tidur kurang daripada jam purata yang sepatutnya, kesan dia adalah seperti berikut. 1. Ingatan lemah ataupun nyanyuk. Gangguan emosi dan mental sehingga menyebabkan stres. Jika stres ni dibiarkan dalam jangka masa panjang, ia boleh meninggikan risiko serangan jantung ataupun tekanan darah tinggi. Stres juga boleh mengganggu imun sistem badan kita. Stres ni boleh mengganggu emosi dan juga paras hormon dalam badan kita sehingga menyebabkan masalah kulit seperti jerawat. Untuk nak atasi masalah tidur ni, 1. Hindari penggunaan gadget 30 minit hingga 60 minit sebelum anda tidur. Kita seharusnya membelajar teknik pernafasan mendalam dan merelakskan masa tidur. Anda boleh memeditasi untuk menghilangkan ataupun mengurangkan stres sebelum anda tidur. Yang penting sekali, elakkan minuman kafein pada waktu malam. Jadi guys, jika konten ini berguna dan informasi, sila like, share, komen, dan Dr. C will see you.